Okey, seterusnya kita akan lihat 2.3 absolute values. Okey, absolute values ni kita akan pecah beberapa uh, subtopik iaitu kita akan lihat dulu definition of absolute values, kemudian kita akan lihat beberapa properties, kemudian kita lihat absolute values e untuk equation dan satu lagi bagaimana kita nak solve untuk absolute values inequalities. Okey. Kalau kita lihat dalam absolute value ni kita perlu tahu beberapa perkara. Ini saya ringkaskan ni. Yang pertama, kalau kita lihat hasil value of x hanya x saja, maka kita akan pecah dengan cara yang pertama. Yang pertama tu adalah x dan yang kedua tu adalah negative x. Untuk yang pertama ni kita lihat apa yang dalam hasil value tu. Eh, apa yang ada dalam hasil value tu kita akan keluarkan. Yang pertama kita akan ambil positif X. Yang kedua kita akan ambil negatif X. Kemudian yang sebelah kanan ni adalah dia punya range dia. Maksudnya kita akan pilih function X ni. Range dia yang pertama mesti gunakan more than or equal to zero. Dan yang kedua ni kita akan gunakan X less than zero. Okay. Jadi yang tanda equal ni kita boleh letak sebenarnya sama ada di atas ataupun di bawah. Yang penting kita akan pilih salah satu. Biasanya kita punya penulisan kita akan pilih yang di atas. Okey. Kita lihat contoh. Eh, kenapa kita lihat sebelum ni kita belajar bila kita lihat negatif 3 nilai dia adalah positif. Kemudian kita lihat kalau actual value of 3 nilai pun positif juga. Okey. Jadi kalau kita lihat bila x sama dengan 3 maka kita akan lihat x more than Uh, x equals to 3 ni adalah rujukan kita adalah x more than 0. Maka kita akan pilih function yang ni lah. Maksud dia absolute value of 3. Kita akan pilih function yang pertama. Hilangkan absolute value. Kita akan pilih function yang pertama. Iaitu x. So sekarang x kita adalah 3. So jawapan dia adalah 3. Kemudian kalau kita lihat nilai x equals to negative 3. Maksudnya kita akan ambil absolute value of negative 3. Bila kita nak pilih function, bila kita hilang absolute value, kita lihat x equals to negative 3 itu adalah mengikut syarat x less than 0. So, kita akan pilih function yang ini. Maka kita akan ambil negatif x sekarang ni adalah negative 3. Itu sebab kita lihat bila absolute value of negative 3, jawapan dia kekal positive 3. Okay. Kemudian kita lihat yang kedua. Kita lihat absolute, value yang kedua. katakan kita lihat sila value tapi sebelah kanan tu kita ada nombor. Katakan 10 lah. Kita ada nombor. Maka kalau kita nak selesai kan, kita akan hilangkan sila value ni. Maka kita akan ada x equals to 10 yang pertama. Kemudian yang tengah ni mesti o, Mesti o dan yang satu lagi adalah opposite daripada yang asal. Kalau sini positif, maka yang di sini adalah negatif 10. Kalau asalnya sila value of x equals to 10, maka yang pertama ni negatif 10. Yang kedua ni adalah positif. Kemudian yang ketiga. Kalau kita ada sila value of X dan kita lihat ada less than. Satu nilai. Less than. Maka kalau kita nak hilangkan sila value ni, kita akan pecah dengan cara yang pertama X less than 5. Maksud dia, kita akan ambil dia punya kunci soalan ni tapi kita hilangkan sila value. Kemudian yang tengah ni mesti guna N. Yang tengah ni mesti guna N dan yang sebelah kanan ni kita akan ambil daripada sini daripada sebelah kiri ni kita akan tukar bermula daripada simbol less than so kita akan dapat less than opposite dia adalah more than dan positive 5 opposite dia lah, negatif 5 okey yang tengah ni mesti n okey kemudian kita lihat yang keempat kita lihat yang keempat kalau kita lihat actual value kemudian ada simbol more than ataupun greater than Maka kalau kita hilangkan absolute value ni, kita akan dapat dua juga. So yang pertama kita akan lihat punca soalan tu adalah more than 5. Kita tak payah tulis absolute value. Kemudian yang tengah ni mesti guna or. Okay, kemudian yang sebelah kanan ni sama. Dia akan opposite daripada yang sini. More than 5 ni. So more than ataupun greater than opposite dia adalah less than. Positive 5, opposite dia adalah negative 5. Maksudnya kita kena ingat sebelah kanan ni adalah opposite daripada yang pertama. Okey, kemudian ini kita ada tip sikit. Kalau kita lihat less than eh, kalau less than kita akan gunakan and. so kita ingatlah than. Kalau greater than kita gunakan or. Okey, ataupun kalau kita nak mudah kita hafal satu je. Kalau L tu adalah less than. Okey. L less than maka gunakan and. Okey, kita lihat contoh. Okey, ini tadi kita dah, tu, dah lihat tadi. Kemudian, um, untuk tambahan, absolute value ni sebenarnya dia sama dengan square root of x. Square root, square root of x squared. Sebab uh, square root of x squared ni, dia akan memberikan dua nilai. Sama ada kita akan ambil positive x ataupun kita akan ambil negative. Dia sama masuk dengan absolute value of x. Sama masuk. Okey. Okey, seterusnya kita lihat beberapa properties. Okey, ini kamu boleh rujuk seperti table ni. Kemudian uh, ringkasnya Excel value ni sini maksud dia nilai dia adalah merujuk kepada distance. Okey, ha itu pasal dia punya nilai dia sentiasa positif. Okey, kita lihat contoh 22. <tuh> Okey, kalau kita nak contoh 22, yang pertama ini kita ada absolute value of x equals to 8. Okey. Yang ini terus. Kalau kita hilangkan absolute value, maka kita boleh tulis sebagai x equals to 8, 1. Dan tengah-tengah ni mesti all. So, yang satu lagi ni adalah opposite daripada yang asal ni. Kalau positive 8, maka opposite dia adalah negative 8. Okey, okay. soalan B. Absolute value of 3x minus 4 equals to 5. Okey maka kita akan hilangkan sila value ni. Maka kita akan dapat 3x minus 4 equals to 5. Maksudnya kita akan salin soalan. Kemudian kita akan hilangkan sila value. Okey, kemudian. Okey, kemudian. Uh, yang kedua ni adalah kita akan letak O. Sebelah kiri ni kekal. Tapi sebelah kanan ni kita akan tulis negative 5. Ini okay, maksud dia opposite daripada sebelah kiri. Kemudian kita selesaikan. So kita akan dapat 3x equals to 9. So x equals to 3. Yang ini pun sama. 3x equals to negative 1. So x equals to negative 1 over 3. Okay. Kalau katakan soalan ni. Ini sekarang ni soalan ni adalah soft. Okay. Jadi soft ni kita boleh tinggalkan jawapan dalam bentuk yang macam ni. Ataupun kalau kita nak tulis dalam bentuk solution set. Ini kalau salah minta lah ni. So kita boleh tulis equals to curly bracket. Solution set equals to x where x equals to 3. Or ataupun kita boleh letak tanda koma. X equals to negative 1 over 3. Ini kalau salah minta dalam bentuk solution set. Okey, kita lihat soalan D pula. Okay, soalan D. Absolute value of 2x plus 1 equals to x minus 5. So, kita akan hilangkan absolute value. Maka akan ada dua function. So, x minus 5 ini maksudnya sama dengan soalan. Cuma kita hilangkan di bracket. Dan tengah-tengah ni -tengah mesti guna or. Kemudian sebelah kanan. Kita akan tukar daripada positif x. Kita akan tukar kepada negatif x. Kemudian daripada negatif 5 tukar kepada positif 5. Kemudian kita selesaikan. Kita akan dapat negatif 6 yang pertama. Kemudian yang kedua adalah 3x equals to 4 and x equals to 4 over 3. Okey, seterusnya kita lihat soalan 23A. Okey, kita ada sila value x squared minus 5 equals to 3. Okey, jadi step yang pertama kita akan hilangkan absolute value. Bila kita hilangkan je, maka kita akan dapat ada kiri dan kanan. So x squared minus 5 equals to 3. Satu. Kemudian tengah-tengah dia mesti all. X squared minus 5. Sebelah kanan ni daripada positif 3, dia akan jadi negatif 3. Okay. Ha, so kita selesaikan x squared equals to 8. Maka kita akan dapat x equals to dia mesti ada plus minus. Okey. Kemudian untuk sebelah kanan ni kita akan selesaikan. Ini akan sama dengan x kuasa 2 sama dengan ini kalau kita bawa ke sana akan dapat positif 2. So x equals to pastikan mesti ada plus minus. Ingat bila square root kalau nombor saja satu jawapan. Tapi kalau nombor bersama dengan x dia mesti ada plus minus. Okay. So di sini kita akan ada dua jawapan lah. Okay. Kita lihat soalan C pula. Okay. Untuk soalan C. Okay. Soalan C ni kalau kita ada sila value kiri kanan. Terus kita akan kuasa dua kan je. Kuasa dua kiri dan kanan. Okay. So bila kuasa dua ni ini kita bayangkan ini adalah kurungan kuasa 2. Maka kita kena expand dan mesti dapat 3 sebutan. So kita akan dapat sebelah kiri ni 4x2 plus 4x plus 1. Yang sebelah kanan ni pula kita akan expand x kuasa 2 tolak 12x tambah 36. Okay, jadi kita selesaikan, kumpulkan sehingga kita akan dapat 3x kuasa 2 tambah 16x tolak dengan 35 equals to 0. Kemudian kita factorize. Akhir sekali kita akan dapat jawapan dia 5 per 3. 1 dan akhir satu lagi adalah negatif 7. Okey. <coughs> Kalau kita lihat. Uh, walaupun dari segi pengiraan kita akan ada dua jawapan. Tapi kita perlu cek. Kadang-kadang jawapan ni kita tak boleh guna dua-dua sekali. ni eh? So kita check. Cuba kita gantikan. Uh, ha, gantikan dengan nilai yang pertama. Kalau X sama dengan 5 per 3. Okay, kita gantikan kiri dan kanan. Masa kita gantikan ni. Eh? Kita ganti daripada punca soalan. Okay, daripada punca soalan. So kita akan dapat. Sama kiri dan kanan. Kemudian kalau kita ambil X sama dengan negatif 7. Kita gantikan. So 2 darab dengan negatif 7 tambah 1. Kemudian kita akan ambil negatif 7 tolak 6. Okey. Ni kalau kita lihat kiri kanan ni kita akan dapat nilai 13. Okey. Ha, jadi kalau kita lihat kiri dan kanan ni jawapan dia sama, maka dua-dua jawapan ni diterima. Okey. Ha, so kita buat kesimpulan therefore x equals to 5 over 3 and x equals to negative 7. Okay. Nah, jadi untuk kat sini kita lihat lah jawapan dia. Adakah dua-dua tu kita boleh terima ataupun satu saja jawapan. Okey, kita lihat soalan D pula. Okey, sama juga. Step yang pertama, bila kita lihat sila value kiri dan kanan, kita akan kuasa dua kan. Kiri dan kanan. Okey, so kita akan expand X kuasa 2 tambah 14X Tambah 49 equals to 36 minus 24x plus 4x squared. Sudah kita akan expand. So, akhir sekali kita akan dapat 3x squared minus 38x minus 13 equals to 0. Okay, dan kita selesaikan. Kita akan dapat 91 over 3 and x equals to 13. Itu untuk soalan soalan D. Kemudian untuk soalan E pula. Okey, untuk soalan E, kalau kita lihat soalan ni hanya sebelah kiri je absolute value, maka kita patah balik kepada definition of absolute value. So kita akan ambil Terus 4 over x plus 7 equals to 7, 1. Kemudian kita akan letak di tengah ni O. Kemudian 4 over X plus 7 equals to 97. Okey. Ha, nah, kita opposite daripada yang sebelah kiri ni. Kemudian kita selesaikan. 7X plus 49 equals to 4. Therefore X equals to negative 45 over 7. Okay, sama juga untuk yang sebelah kanan ni kita selesaikan. Negative 7x minus 49 equals to 4. Then x equals to negative 53 over 7. Okey, kemudian untuk soalan F lah. Okey, untuk soalan F. Sama juga. Disebabkan sebelah kiri dia ada absolute value maka kita terus ikut definition dia. Okey, yang pertama, kita akan salin soalan, tapi isilah value tu kita hilangkan. Kemudian tengah-tengah mesti O, X plus 2 over X minus 1. Sebelah kiri ni tak berubah, eh? yang berubah adalah kanan. Plus minus tu adalah yang sebelah kanan tu yang berubah. Okey, kemudian uh, kita selesaikan. Ni cross multiply. So, X plus 2 equals to 3X minus 3. Dan selesaikan x equals to 5 over 2. Sama juga untuk yang ni. x plus 2 equals to negative 3x plus 3. Therefore x equals to 1 over 4. Okay. Okay, ini tadi kita dah bincang kalau less than and greater than or. Okay, kita lihat contoh. Okey. Jadi kalau kita lihat, yang pertama dia ada absolute value, ni yang pertama. Kemudian yang kedua, dia ada greater than. Maka kita akan pecahkan kepada dua, tengah-tengah tu mesti or. Oh. Jadi kalau kita hilangkan absolute value, so yang pertama dapat 4x plus 1 more than. Yang pertama kita ikut je soalan, tapi absolute value tu kita tinggalkan. Yang tengah-tengah ni mesti or. Oh. Kemudian 4x plus 1 kekal. Cuma yang kita ubah adalah kita akan start daripada greater than. Kena ubah termasuk yang sebelah kanan. So greater than opposite dia adalah less than. So ini yang kita ubah less than. Kemudian positif 2x akan jadi negative 2x. Dan negative 3 akan ubah kepada positive 3. Okey kemudian kita selesaikan ini akan dapat 2x more than negative 4x more than negative 2. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua selesai dengan ini dapat 6x less than 2 and x less than 1 over 3. Okey. Yang tengah-tengah ni mesti O. Tengah-tengah ni mesti O. Jadi untuk jawapan akhir, kita tutupkan dengan number line. So kita akan buat Nombor lain. Gabungkan jawapan yang pertama dan yang kedua. So sempadan yang pertama yang 2. Sempadan yang kedua adalah 1 per 3. Gabungkan jawapan. So jawapan sebelah kiri. More than negative 2. Okay, kita akan buat garis tapi jangan berhenti di sini. Kita akan rentas sehingga ke hujung. Kemudian jawapan sebelah kanan. Kita letak level yang kedua. Less than 1 over 3. Less than. 1 over 3. Okay. Nah, tetapi kita lihat kat sini bila or kita mesti guna union. Kalau sini and kita akan gunakan intersection. So kalau kita gunakan union akhir sekali kita akan dapat x equals to negative infinity to infinity jawapan dia. Semua sekali. Ataupun kita boleh gunakan kita akan tulis all real number. Nah, so kita boleh tulis sama ada negatif infinity sampai infinity ataupun kita akan tulis real number R. Ok, untuk soalan 25. Ini kita betulkan ni. Ini bukan sama dengan 5. Eh. Ini adalah sama dengan 1. Ini ubah. Ubah kepada 1. Ok, yang pertama kita lihat ini adalah absolute value. Yang pertama, kemudian kita ada uh, greater than. Maka kita akan pecah dua. Tengah-tengah tu kita mesti guna or. Jadi kita kena ingat. Bila ada dua syarat dia ada mesti ada select value satu. Kemudian ada simbol greater than. Baru kita akan pecah dua dan tengah-tengah tu or. Tapi kalau tak ada select value ni. Tiba-tiba ada je greater than. Maka jangan kita nampak je greater than terus pecah dua. Kita akan pecah dua sebab dua-dua syarat ni ada. Okay, jadi yang pertama kita akan lihat. Kita salin je kita akan ambil equals to greater than or equals to 1. Okay. Kemudian yang tengah-tengah ni kita letak or x squared minus 48. Kita opposite daripada yang sebelah kiri ni. So kita akan dapat greater than, dia akan jadi less than, positive 1 akan jadi negative 1. Okay. Kemudian kita selesaikan yang sebelah kiri ni akan jadi x squared minus 49 more than or equal to 0. Kemudian kita carilah ZOF. ZOF kita ni adalah x equals to 7, 1. x equals to 97. Yang ni pun sama. Ini kalau kita selesaikan ni x squared minus 47. Less than or equal to 0. Kemudian kita carilah ZOF. Uh, akan ada dua nilai iaitu positif square root of 47 satu kemudian yang kedua negatif of square root of 47 kemudian disebabkan ini kuadratik nak tahu jawapan dia adalah sama ada kita gunakan graphical method ataupun kita akan gunakan table ataupun sign table okey lebih mudah kalau kuadratik ni guna graphical method je so kita plotkan dia ini adalah negatif 7, ya ini 7. Dan kita lihat, kita nak pilih kawasan mana? Ha, lihat sebelum 0F, ini adalah positif. Maka, pilih kawasan yang terputus. Kalau positif, pilih kawasan yang terputus. Kalau negatif, yang bersambung. Okay. So, jawapan ni adalah X less than 7, union by X more than 7. Soalan ni ada sama dengan, so letak je sama dengan. Okey, untuk yang di sebelah kanan ni sama. Kita buat je graphical method. Yang ini native square root of 47. Kemudian yang ini adalah square root of 47. Dan kita lihat kita perlukan nilai negatif. Maka kita ambillah kawasan yang bersambung ni. Sebab kawasan yang bersambung ni adalah kosan negatif. Penulisan jawapan dia adalah x between negative square root of 47 dan square root of 47 positif. Soalan yang ada sama dengan. Ha, so letak dua-dua sama dengan. Dan jangan lupa kita ada O. Kita ada O tengah-tengah. Okey, kemudian kita jangan berhenti di sini. Sebab jawapan akhir dia kita perlu buat number lain. Gabungkan jawapan kiri dan kanan. Okay. Kemudian kita akan gabungkan dengan number lain. So ambil semua sempadan yang ada. So kita akan dapat negative 7 dulu Kemudian baru negatif 47 Yang ini pun sama Positif Yang ini adalah positif okay. So jawapan yang pertama Less than 7 So ini jawapan yang pertama Kemudian more than 7 Close interval Jawapan yang kedua between maksudnya dia daripada sini sampai lah positif close interval bila ada perkataan o maka kita akan buat union jadi kalau kita nak buat union so kita boleh tulis jawapan kita ni pilih nak gunakan interval ataupun dalam, dalam bentuk inequalities Okay, kalau nak bentuk inequalities x less than negative 7 kemudian union by x between negative square root of 47 less than positive kemudian sambung lagi x more than or equal to 7 jadi kalau nak buat dalam bentuk interval pun boleh okay. kalau nak buat dalam bentuk interval kita akan ambil negative infinity to negative 7 close interval Infinity ni mesti guna open. Kemudian union by, yang ini pun sama, negative 47, closed interval. Yang ini positive square root of 47. Union by, start from 7 to infinity. So, kita boleh gunakan mana-mana jawapan. Pilih salah satu. Okey, kita lihat yang kedua pula. Soalan 26. Sama juga kita lihat yang pertama ada select value. Kemudian kita ada greater than. Masa, maka kita akan pecahkan dengan menggunakan dua kiri kanan. Tengah-tengah tu mesti ada or. So yang pertama kita akan tulis x plus 1 over x minus 2. More than or equals to 2. Satu. Kemudian yang di tengah ni kita mesti guna or. Okay, yang tengah kita mesti guna or all kita akan ambil x plus 1 over x minus 2 less than maksudnya kita akan opposite daripada sebelah kiri ni sebelah kiri ni dia sama dengan soalan cuma kita tak tulis axillary value hilangkan je sebelah kanan ni opposite daripada sini so kita akan dapat greater than akan kena di less than positive 2 dia akan jadi negative 2 okey kemudian kena ingat kita jangan cross multiply. Sebab kalau kita perkan dengan X, tak boleh cross multiply. Kecuali kalau sini nombor saja. Baru boleh darat silang. So, apa yang kita buat? Kena gerakkan dua ni ke sebelah kiri. Gerakkan dua ke sebelah kiri. Okey, ini baru betul. Ya, ini pun sama. X tolak 2 plus 2 less than or equal to 0. Kemudian step berikutnya kita akan samakan denominator x minus 2, x plus 1, 2 multiply by x minus 2. Okay. More than 0. Kemudian yang ini pun sama. 2 multiply by x minus 2. And denominator dia adalah x minus 2. Less than or equal to 0. Okay. Jadi sebelah kiri, Okey, sebelah kiri kita akan dapat uh, akhir sekali 5 minus X over X minus 2. Ini untuk more than or equal to 0. Yang ini pula 3X minus 2 over X minus 2 less than or equal to 0. Okey, yang tengah-tengah ni mesti kekalkan all. Jadi untuk sebelah kiri ni, kalau kita nak selesaikan, kita mesti guna sign table. Ini adalah soalan rational inequalities. Jadi mesti gunakan sign table. Kemudian daripada sini kita dapatkan ZOF. ZOF ni maksudnya dia adalah zeros of factor. So yang di atas ni kalau kita ambil equals to zero, maka X kita adalah 5. Okay, kemudian yang ini kalau sama dengan zero, X equals to 2. Jadi kita kena ingat bila soalan ni sama dengan maka yang boleh sama dengan hanya yang di atas je. Ha, so kita kena ingat. Bukan maksud dia bila sama dengan tu atas dan bawah boleh sama dengan atas saja. So seloknya kita akan tulis dalam bentuk dua tingkat ni lah. Supaya kita ingat yang di atas boleh sama dengan. Ini pun sama Z O F. Kita akan ada dua jawapan. Yang pertama X equals to 1. Sama juga yang di atas je ada sama dengan yang di bawah ni tak boleh. Open. Okey, so kita buatlah sign table. Okay, kita buat sign table. Sini adalah 2. Sini adalah 5. So, faktor yang pertama adalah 5 tolak X. Faktor yang kedua adalah X minus 2. Jadi, kita pilihlah sama ada nak gunakan nilai ataupun terus kita tentukan positif negatif. Kalau kaedah pertama, pilih satu nilai less than 2. Kemudian pilih satu nilai between 2 and 5. Kemudian kita akan pilih greater than 5. Satu nombor. Ini nombor ni sementara je. Kemudian gantikan nilai ni dalam setiap kurungan ni. Kita akan lihat positif negatif dia. Okey. Jadi kalau cara yang kedua, kita akan gunakan sempadan. Ini sempadan dia adalah 5. Sempadan dia adalah 5. Maka kalau nilai X ni negatif, maka ke kanan daripada sempadan ni adalah negatif. Yang lain-lain tu adalah positif. Ini kaedah yang kedua lah. Kaedah yang pertama kita ganti nilai. Untuk tentukan positif negatif. Jadi pilih. Nah, kaedah pertama ke kaedah yang kedua. Sama juga ini. Kalau saya ambil daripada sempadan. Nilai X tu positif. Maka kanan daripada sempadan tu positif. Selain daripada tu negatif. Ataupun boleh juga ganti nilai. So kita akan dapat negatif positif positif. Dan jawapan ni kita pilih lah. Tarap je. Negatif. Positif. Negatif. Maka di sini kita nak gunakan more than or equals to zero. Maksudnya kita akan rujuk kepada nilai positif. Maka kita pilih kuasa positif. Okay, so kita akan tulis x between 2 and 5. Okay, kemudian kita patah balik. Tadi soalan yang sama dengan. Yang sama dengan hanya untuk x sama dengan 5 je. So x sama dengan 5 tu yang kena tak sama dengan. Yang lain tak perlu. Okey, sama juga untuk yang sebelah kanan ni. Sebelah kanan ni kita akan ambil sempadan 1 kemudian sempadan 2. Faktor yang pertama adalah 3x minus 3, yang kedua x minus 2. Sama juga kita akan pilih satu nombor ataupun kita buat terus. Okey, katakan saya buat teruslah. Yang ini sempadan dia adalah di sini, x tu adalah positif. Bila positif, kanan tu positif, kiri negatif. Ya ini sempadan ini 2 X tu positif. So kanan positif kiri negatif. Eh, okay. nak buat terus ataupun boleh guna cara macam ni lah. Pilih satu nombor. Mungkin okay, boleh pilih 0. Boleh pilih 1.5. Pilih lah. Ataupun 3. So, kita ganti nilai ni dapat tak positif. So, ada dua kaedah. Kemudian kita darabkan. Kita akan dapat positif, negatif positif. Kemudian kita perlukan less than zero. Negative. negatif. Maka ambillah kawasan yang bersambung ni. So x between 1 and 2. Okay, so kita rujuk balik. Atas ni boleh sama dengan. So x equals to 1 ni letak sama dengan. Okay, so kita boleh adjust sikit lah. Okay, ini kita akan buat kemudian. So satu ni boleh close. Okay, macam tu. Dan jangan lupa tengah-tengah ni adalah O. Okay. Jadi asalnya yang tadi kita pecah dua. Kiri ada jawapan. Kanan ada jawapan. Jadi untuk jawapan akhir kita kena gabungkan dua jawapan ni dengan cara kita akan buat number line. Ini untuk menentukan jawapan akhir dia. Mesti buat number line. So kita akan ambil semua sempadan. Satu, dua dan lima. Okey kita ambil jawapan yang pertama. Jawapan pertama ni sebelah kiri x between 2 and 5. So kita akan ambil 2 and 5 yang 5 ni close. Jawapan yang kedua. 1 and 2. So ni 1 close yang ini adalah 2 open. Kemudian bila ada perkataan or, ni tadi or, maka gunakanlah union. Kalau yang ni adalah and, maka gunakan intersection. Okay. so jawapan akhir dia disebabkan union, kita boleh ambil sini dia terputus okey terputus Sama balik okey ini sebab yang pertama dua tak ada yang kedua pun tak ada jadi kita akan open so cara penulisan jawapan akhir dia adalah x between or equals to 1 open interval 2 kemudian union by x less than 2 X more than 2 and less than or equal to 5. So inilah kita punya jawapan hari Kalau Kalau nak buat interval pun boleh. Close interval 1, 2, 2, open, union by 2, 2, 5. Close interval. So boleh pilih jawapan yang atas atau bawah. Okey, kita lihat contoh 27. Okey, contoh 27. Ini pun sama. Kita lihat yang pertama ada simbol ataupun tandaan insular uh, value yang kedua ada less than uh, so kita boleh gunakan peraturan length. sebab ada dua syarat yang pertama sebelah kiri ada insular value kemudian yang di tengah tu adalah less than so kita ada syarat dua syarat ni maka kita boleh gunakan petua ni lah uh, so kita akan pecah dua tengah-tengah mesti n so yang pertama salin je soalan tetapi kita hilangkan insular value Sebelah kanan ni kita letak n. Kemudian x minus 6. So ingat kita akan opposite daripada sebelah kiri. Less than dia akan jadi more than. Positive 3 dia akan jadi negative 3. Maka kita akan dapat x less than 9. Dan jangan lupa mesti ada n x more than 3. Okay. Jadi kita ada jawapan kiri dan kanan kita ada jawapan kiri dan kanan. Jadi tutuplah dengan number line. Sama macam tadilah. Okay, yang ini, ini mudah sikit sebab dia linear. Kalau dalam bentuk rasional, ni kualitis, kita kena buat sign table. Ha, so ini terus. Sampadan kita 3 dengan 9. Jawapan yang pertama sebelah kiri, less than. Ha, so jangan berhenti kat sini. Kena rentas dua kawasan. Kemudian jawapan yang kedua, more than 3 jangan ha, berhenti kat sini. Merentas dua kawasan sampai ke hujung. Dan perkataan N. Ha, itu maksudnya kita akan gunakan intersection. Kita akan ambil kawasan yang bersilang. So, jawapan akhir kita adalah X between 3 and 9. Okay. Ha, so, kita boleh ambil jawapan yang ni. Ataupun nak buat interval pun boleh. Ataupun nak buat interval gunakan open 3 to 9. Open. Pilih salah satu. Okey, kemudian soalan 28. Ni sama juga. Yang pertama syarat dia ada silap value. Yang kedua kita ada less than. So sama juga kita akan gunakan ni kaedah len. Less than mesti tengah-tengah n. -tengah so yang pertama x kuasa 2 tolak 6x tambah 4. Less than or equal to 4. Jadi yang pertama ni salin je soalan. Cuma kita hilangkan is value. Tengah-tengah ni mesti n. X squared minus 6X, 6X plus 4. Kemudian kita lawan daripada sini. Kalau less than, more than. Kalau positif, dia akan jadi negative 4. Okey, kemudian selesai gini. X kuasa 2 tolak 6X. Kemudian ini akan jadi less than or equal to 0. So kalau kita factorize. So kita akan dapat inilah. Okey. Jadi uh, sebelah kiri ni kita akan dapat Z O Yang pertama 0, nah. yang kedua adalah 6. So ada dua sempadan. Ini pun sama x squared subtract to 6x kemudian plus 8. Okey, kemudian kita factorize. Nanti kita akan dapat x minus 4 x minus two. More than or equal to zero. Dan daripada sini kita boleh dapatkan Z Yang pertama tu empat. Yang kedua tu adalah dua. Okay. Kemudian. Bila quadratic kita ada dua pilihan. Nak guna graphical method ataupun sign table. Okay. Katakan saya gunakan graphical method. Itu lagi mudah. Eh? Okay. Saya gunakan graphical method. Kita buat senyum. Yang pertama ni 0 Yang kedua ni adalah 6 Kemudian uh, Kalau yang negatif tengah-tengah Kita perlukan negatif Kita perlukan Negatif Maka kita akan ambil kawasan yang bersambung Disebabkan ada sama dengan Dua-dua ni terus So jawapan dia X between 0 and 6 0 and 6 Kemudian yang ni pun sama kita akan buat number lain. Graphical method 2 dan 4. Dan kita perlukan nilai positif. Kawasan positif. Kawasan positif ni yang terputus ni lah. Yang terputus ni positif. Sebab yang tengah ni negatif. Maka kita akan ambil. X less than 2 union by x more than or equals to 4. Okay. So kita dapat dua jawapan. Kiri satu, kanan satu. Tapi kita kena ingat. Bila dah ada dua jawapan, tengah-tengah ni adalah n. Jadi n ni kita belum guna lagi ni. Maka kita perlu gabungkan dua jawapan ni dengan cara number line. So lepas ni kita akan buat number line. Okay, so kita tutup dengan number line. Kita ambil semua sempadan yang ada. 0 ada 2, 4 and 6. Kita ambil jawapan yang pertama. Kita ambil 0 Sampailah 6. Kemudian yang kedua. Less than 2. Close interval. So panjangkan sampai lah hujung. Ke Kemudian satu lagi. More than 4. Sampai ke hujung. Dan kita menggunakan N. Ha, jadi gunalah intersection. Intersection ni maksud dia carilah kawasan ni yang bersilang. Maka jawapan kita adalah X between 0 and 2. Dua-dua ada sama dengan. Kemudian X more than or equals to 4. Less than or equal to 6. Kita sambungkan dengan union. So itulah kita punya jawapan. Okey, yang pertama kita lihat ini adalah less uh, value. Yang ini adalah less than. So kita akan gunakan pisah dua tapi tengah-tengah tu mesti n. Jadi yang pertama kita akan ambil 1 over x minus 1 less than 3. Kemudian tengah-tengah ni mesti n. 1 over x minus 1. So kita opposite daripada sini. So kita akan dapat less than, opposite dia greater than positif 3 akan jadi negatif 3. Okey. Benar ingat jangan kita darat silang. Kita hanya boleh bawa ke sebelah kiri. Ya ini pun sama. Modern 0. Kemudian kita samakan di denominator. So kita akan ambil 1 minus 3 multiply by x minus 1. Less than 0. Ya ini pun sama. Oke, okay, yang ini kita akan ambil x minus 1, 1 plus 3 multiply by x minus 1 more than 0. So, kita selesaikan ni. Maka kita akan dapat sebelah kiri adalah 4 minus 3x over x minus 1. Less than 0. Kemudian yang ini selesaikan x minus 1 mod dia 0. Yang tengah-tengah ni adalah n. So daripada sini nanti kita akan teruskan dengan dengan sine table. Okey, so kita dapatkan dulu z of f. So yang pertama adalah x sama dengan 4 per 3. Yang kedua adalah x equals to 1. Ini sebab dia tak ada sama dengan. So kita tak payah ambil kira atas ke bawah. So yang ni pun sama Z of kita adalah X equals to 2 over 3 Kemudian satu lagi adalah 1 So daripada sini mesti gunakan Sign table Yang pertama 1 Yang kedua adalah 4 per 3 Kurungan yang pertama adalah 4 tolak 3 X Kemudian X tolak 1 So kita akan gunakan Pilihlah sama ada nak gunakan Nilai ataupun kita gunakan sempadan. Tapi kan saya gunakan kaedah yang kedua lah. Saya ambil sempadan. Disebabkan ni native, Kanan dia mesti native. So yang lain ni positif. Kemudian yang ni sempadan ni satu. Disebabkan X ni positif. Maka kanan daripada sempadan positif. Terus kita akan dapat native, Positif. native. Kita nak kawasan native. So ambil kawasan yang terputus ni. Okay, maka kita akan dapat x less than 1 union by x more than 4 over 3. Kemudian sebelah kanan kita buat juga table. Sempadan yang pertama 2 per 3. Sempadan yang kedua adalah 1. So faktor yang pertama 3x tolak 2. Faktor yang kedua x tolak 1. So pilihlah nak guna nombor ataupun terus ambil kira daripada sempadan. Okey, katakan saya ambil daripada sempadan ni 2 per 3. Disebabkan ni positif. So, kanan positif. Ya, ini sempadan ni 1. Disebabkan X ni positif. Positif, negatif, negatif. So, dah dia. So, kita nak pilih kawasan positif. Maka, jawapan kita adalah yang ni lah. Ah, so x less than 2 over 3 union by x more than 1. Tak perlu letak sama dengan. Okey, kita dah ada jawapan tapi tengah-tengah ni adalah n. Maka kita akan gunakan n tutupkan dengan number lain untuk gabungkan dua-dua jawapan. So sempadan yang ada adalah 2/3 2/3 Kemudian 1, satu, satu lagi 4 per 3. Okey. Jadi jawapan yang pertama. Less than 1. So jangan berhenti kat sini. Terus sampai ke hujung. Kemudian more than 4 over 3. Jawapan yang kedua. Ambil sebelah kanan pula. Less than 2 over 3. Kemudian more than 1. Jangan sampai sini. Teruskan lagi. Kemudian barulah kita guna perkataan and. And tu maksud dia Intersection so, lihatlah yang mana yang bersilang. Okay. So, kita akan dapat kawasan ni lah. Ni dan yang ni. Kawasan yang bersilang. So, jawapan akhir dia less than 2 over 3. Kemudian union by more than 4 over 3. Nak buat dalam bentuk interval pun boleh. Jadi, kalau kita ada sila value kiri dan kanan. Maka, kaedah yang paling mudah adalah kita akan gunakan squaring both side. Okay. Jadi tak perlulah kita pecahkan setiap absolute value ni. Kalau nak ikutkan definition dia. Satu absolute value ni kita kena pecah dua. So kiri ada dua pecahan dia. Kanan pun ada dua. So kalau kita gunakan definition maka kita akan buat pecahan sebanyak empat. Jadi cara yang paling mudah adalah kita akan gunakan squaring both side. Okay, jadi kita kuasa dua kiri dan kanan. Kita kuasa dua. So sebelah kiri ni kita akan expand. Kalau kita expand kita akan dapat x squared minus 6x kelas 9. Sama juga untuk sebelah kanan ni kita expand. Ibarat kita ada dua kurungan. So kita akan dapat x squared minus 2x plus 1. Okey, kemudian kita permudahkan. Akhir sekali kita akan dapat 8x more than uh, negative 8. So x more than negative 1. Okey, okay. kemudian seterusnya. Okey, seterusnya kita lihat untuk soalan B pula. Sama juga kita lihat soalan ni dia ada absolute value kiri dan kanan. Maka kaedah yang paling mudah adalah squaring both side. So kita kuasa 2, kuasa 2 dan sebelah kiri ni kita akan expand, kita akan dapat x squared plus 8x plus 16 dan sebelah kanan ni kita akan dapat 9 tolak 12x tambah 4x kuasa 2. Okay. Kemudian kalau semua tu kita bawa ke sebelah kiri, kita akan dapat negative 3x squared. So 8, kita akan dapat 20x dan 16 tolak 9 adalah 7, positif. Dan kalau kita nak mudah buat pengiraan, kita jadikan coefficient of x squared tu adalah positif. So kita akan ambil 3x squared, semua ni kena ubah. Subscribe tu 20x, positive 7, tadi, negative 7, greater than, jadi less than. Okey, kemudian so daripada sini, kalau kau saya galakkan gunakan uh, graphical method. Okey, so kita dapatkan Z or F. X yang pertama adalah negatif. Uh, so, ini kalau kita factorize, so kita dapat negatif 1 per 3, 1. Kemudian satu lagi adalah positif 7. So, daripada situ katakan saya guna graphical method. Daripada kita senyum. Dan nilai yang paling kecil negatif 1 over 3. Dan yang satu lagi ni adalah 7. So kalau bersambung ni adalah kawasan negatif. So kita lihat. Bukan lihat kepada punca soalan. Kita lihat sebelum kita buat ZOF. Ini adalah negatif. Maka pilihlah kawasan yang bersambung. Okay. So jawapan akhir dia adalah X. Between negative 1 over 3. And less than 7. less than 7. Okey, kalau kita lihat di sini kita punya equal ni kita boleh letak equal kiri dan kanan sebab ini adalah Quadratic Okey, soalan C kita ada sila value of x plus 5 kemudian less than sila value of 3 minus 1. Okey, sama juga kita lihat ada kiri dan kanan ni adalah So the value maka kita akan buat squaring both side. Okay. Kiri dan kanan. So sebelah kiri kita akan dapat x squared plus 10x plus 25. Kemudian less than ini pun kita expand 9x squared minus 6x plus 1. Ini hasil daripada expansion 3x minus 1 squared. Okay. So kalau kita semua ni bawa ke sebelah kiri kita akan dapat negative 8 x squared kemudian plus 16 x kemudian plus 24 less than 0 dan kita boleh jadikan x squared ni positif semua ni akan kita tukarkan ok termasuk simbol less than dia akan jadi more than ok yang ini adalah quadratic. maka kita boleh gunakan graphical method ataupun sign table saya galakkan gunakan graphical method. Okay. So, bila kita factorize, Z or F yang pertama adalah X equals to negative 1. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah X equals to 3. So, saya gunakan graphical method. Sempadan yang pertama adalah negative 1. Dan sempadan yang kedua adalah 3. Jadi, kita nak gunakan merujuk kepada Sebelum Z of ni adalah simbol more than. Okay, more than. Maka kita akan gunakan kawasan yang terputus. Sebab kawasan yang bersambung ni adalah kawasan negatif. So yang terputus ni merujuk kepada more than. So jawapan dia adalah X more, uh, sorry, less than negatif 1. And. So X. Less than 91, 1. Kemudian union by x more than 3. Okay. Ha, jadi kesimpulan dia. Bila kita lihat soalan ni ada silap value kiri dan kanan. Kita tak payah guna definition. Terus kita kuasa 2 kiri dan kanan.